Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi anda bersama saya Mr Afifi dalam channel Afifi Arif. Okey, jadi pada kali ini saya akan menunjukkan kepada anda bagaimana cara-cara untuk kita melihat ataupun kita menyemak adakah video yang telah kita upload di YouTube digunakan ataupun diupload kembali oleh orang lain. Okey, banyak yang berlaku mutakhir ni. Saya tengok ada kadang-kadang tu ada orang komplain bahawa video dia telah digunakan oleh orang lain, ataupun ada orang ataupun user lain yang telah re-upload. Maksudnya dia download dan re-upload balik video dia ke dalam YouTube tanpa memberikan sebarang kredit kepada pengguna ataupun penghasil konten yang asal. Jadi sebenarnya kadang-kadang mungkin kita tak tahu bahawa YouTube telah menyediakan satu sistem yang sangat mudah kerana mereka boleh terus detect ataupun mereka boleh terus kesan mana-mana user ataupun content creator yang menggunakan video kita dan juga mengupload kembali video kita dalam video mereka. Jadi dalam video kali ini saya akan tunjukkan tutorial yang sangat mudah untuk anda menyemak bagaimana untuk kita menyemak orang lain yang menggunakan video kita dan bagaimana langkah seterusnya untuk kita meminta orang tersebut menurunkan video ataupun kita kena claim kita punya copyright terhadap video yang telah kita hasilkan. Okey. Jadi sebelum kita teruskan, okey, kepada yang masih lagi belum subscribe channel saya Afifi Arif, anda boleh klik subscribe di bawah untuk mendapatkan lebih banyak lagi video-video menarik di masa akan datang. Okey, jom. Baik, langkah yang pertama anda boleh buka browser anda dan kemudian anda boleh terus menghala kepada YouTube, sama ada YouTube channel ataupun YouTube anda sendiri. Okey, dan anda boleh lihat di akaun anda boleh sign in kepada akaun anda sendiri. Okey, seperti kali ini saya menggunakan channel saya iaitu Afifi Arif. Okey, dan kemudian di sini ada pelbagai menu di sini. Jadi kalau anda tersilap ataupun ada menggunakan channel yang lain, anda boleh switch account kepada akaun anda sendiri. Kemudian anda pergi terus kepada bahagian YouTube Studio. Okey, di sini YouTube Studio, anda akan dibawa masuk ke channel YouTube Studio anda sendiri dan di sebelah kiri ini okey, anda akan lihat banyak list di sini. Anda hanya perlu scroll down. Okey, di sini anda perlu scroll down dan anda perlu melihat kepada bahagian copyright. Okey, jadi anda klik sahaja di copyright dan akan terus keluar bahagian channel copyright di mana segala video ataupun segala orang yang pernah menggunakan video anda akan terpapar di sini. Matches ni maksudnya nampak orang. Sebagai contoh, yang pertama ini adalah taklimat dan tips video bicara, tajuk videonya, dan kemudian total view yang diupload oleh orang lain itu iaitu 1800 view bila dia upload. Kemudian channel apa yang diupload itu iaitu channel sektor sumber dan teknologi apa-apa. Okey, dan kemudian berapa banyak video kita yang digunakan? 10% daripada video mereka. Sebagai contoh, nombor 2, Get Into Rugby Melaka yang diupload oleh Rugby Online TV dan menggunakan 100% of their video. Maksudnya 100% menggunakan video kita. Okey, baik, jadi ini adalah senarai video yang ada yang menggunakan video kita. Jadi cara dia bagaimana? Okey, kita boleh tengok dulu apakah channel mereka pun kita boleh check di sini. Kemudian apakah bentuk video yang dia upload pun kita boleh tengok dekat sini. Okey, kemudian apa yang kita nak buat? Okey, jadi kita boleh klik sahaja pada video yang kita nak claim copyright tersebut. Okey, sama ada begini. Okey, kita ambil satu sahaja contohnya. Saya ambil yang ini kakak Muhammad ni. Okey, contoh piramid makanan. Dan kemudian saya boleh terus pergi kepada request removal. Maksudnya kita nak request kepada dia untuk remove video kita daripada digunakan. Jadi kita klik saja request removal. Di sini kita perlu memasukkan beberapa maklumat. Okey, sebagai contoh inilah detail dia yang mereka gunakan. Okey, jadi kita kena masukkan kita punya detail di sini. Anda masukkan nama anda, kemudian country, nombor telefon, alamat, kemudian bandar, negeri, postcode. Okey, kemudian removal option and agreement. Yang ini yang kita
boleh pilih sama ada kita nak send a notice selama 7 hari untuk membiarkan mereka remove video tersebut, ataupun kita nak terus remove serta merta. So kita boleh pilih di sini ataupun di sini, dan kemudian kita check semua box di sini, dan kemudian kita signature ni anda perlu hanya masukkan nama penuh anda yang berdaftar dalam IC. Contohnya kalau nama saya Muhammad Afifi, so saya akan bubuhlah Muhammad Afifi bin apa-apa-apa. Okey, dan kemudian akhir sekali anda klik sahaja submit, dan kemudian Google akan menghantar satu email kepada anda untuk menunjukkan segala progres yang telah dilakukan oleh mereka terhadap owner video yang telah mengupload video anda tersebut. Jadi itu sahaja cara anda melihat. Setelah anda membuat langkah ini, anda boleh lihat kepada removal request ini, sama ada apa yang orang tersebut dah selesai ke belum. Macam contoh, saya dah membuat satu removal request dan kemudian statusnya adalah resolve, maksudnya dah selesai dan pengguna tersebut telah meremove ataupun telah menurunkan video saya daripada channel beliau. Jadi itu adalah cara yang paling mudah untuk anda menyelesaikan masalah orang lain yang menggunakan video anda. Okey, baik, jadi saya rasa itu sahaja untuk tutorial kali ini. Jadi jika anda ada sebarang pertanyaan, jika anda ada sebarang soalan yang hendak ditanya berkenaan dengan copyright, anda boleh masukkan di ruangan komen di bawah untuk kita sama-sama membincangkan topik tersebut, ataupun jika anda perlukan sebarang bantuan. Jadi terima kasih, dan jangan lupa untuk subscribe channel saya Afifi Arif, dan teruskan bersama saya untuk banyak lagi video yang menarik di masa datang. Okey, Assalamualaikum, bye.